semua. Kali ini Kak Ida nak share pula sambal kerang serai ya. Dia menggunakan cili api dan cili hijau. Barang-barang dia serai, bawang apa ni? Bawang putih, cili api kalau nak pedas, cili hijau. Nanti kita blend semua barang ni ya. Lepas tu kicap hitam, tepung apa ni? Tepung ubi dan kerang ya. Kerang yang tak dikopik. Ni kita dah basuh sisi. Jom kita masak. Mula-mula kita masukkan barang-barang yang kita tadi ni. Nampak tu? Kita tunggu dulu ya. Kita tunggu dia. Kita masukkan garam. Kita masukkan semut perasa. Dia tunggu dia sampai dia cukup masak eh. Kemudian dah cukup masak ni. Kita masukkan gula. Dia kena manis-manis eh. Sebab kita buat macam cicah kerang juga. Masukkan gula. Lepas masuk gula tu, kita masukkan cicah eh. Cicah hitam tadi. Kita masuk cicah. Kita masuk air sikit tadi. Kemudian kita masukkan tepung ubi eh. Untuk pekatkan dia. Sambal serai kerang eh. Sambal serai cili api kerang. Nampak tu cukup menyelerakan sambal kerang Kak Ida ya. Kemudian kita masukkan kerang ya. Cukup menyelerakan. Nampak tu cukup menyelerakan sambal kerang serai Kak Ida ya. Lepas tu kita letak bawang, bawang racik sikit ya. Untuk nampak cantikkan lauk dia. Nanti air kerang tu kan keluar tau. Bila kita dah masuk tu air kerang, pasal Kak Ida suruh letak pekat dekat tepung ini tu untuk pekatkan dia. Nanti bila air kerang ni turun, dia akan cair tu cantik je. Bila dah cukup masak ni, kita masukkan apa ni, daun ketumbar eh. Daun ketumbar dan daun bawang eh. Nampak tu cukup menyelerakan sambal kerang serai Kak Ida. Nampak tu sedap ni, makan tak payah cicah lagi eh. Ni pun dah cukup sedap dah. Tara dah siap kan? Sambal serai kerang Kak Ida cukup menarik dan menyelerakan. Selamat mencuba. Salam kasih saya daripada Kak Ida. I love you all. Mudah, cepat, sedap dan menyelerakan. Bye.